Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berhormat uh, Timbalan Perdana Menteri, Yang Berhormat Menteri-menteri, Timbalan Timbalan Menteri, Ketua-ketua jabatan khususnya tuan-tuan puan-puan hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. <coughs> Hari ini seperti biasa kita berhimpun di sini untuk memperingati diri kita akan keadaan negara kita dan apa yang perlu dilakukan oleh kita supaya negara kita ini semakin lama semakin maju. Semua ini bermula dengan kita mencapai kemerdekaan 61 tahun dahulu. Tetapi saya dapati ramai daripada kita tidak pun tahu akan sejarah negara kita. Sejarah penting bagi menentukan kita bertindak dengan cara yang bijak. Kata George Santayana. Siapa yang melupakan sejarah akan didera dengan mengulangi kesalahan-kesalahan mereka. Perkali-kali Those who forget The th lessons of history Will be condemned to repeat their mistakes Over and over again Saya yakin Kita tidak nak Ulangi segala kesalahan kita Sebab itu kita perlu tahu Akan sejarah kita Kerana sejarah kita lah yang menentukan kita berada seperti yang terdapat sekarang. Kita berjuang melawan British penjajahan oleh British kerana kita percaya apabila kita dapat memerintah negara kita sendiri maka kita akan ambil berat tentang kedudukan negara kita dan rakyatnya. Itulah sebabnya yang kita ingin capai kemerdekaan. Alhamdulillah, negara kita ini mencapai kemerdekaan tanpa rusuhan, tanpa peperangan. Ini adalah satu nikmat yang perlu kita hargai. Kerana apabila sebuah negara yang dijajah berperang untuk mendapat kemerdekaan, biasanya mereka yang berperang ini berpendapat bahawa mereka lah yang patut mewarisi pemerintahan negara walaupun mereka adalah anggota perang tidak terlatih dalam bidang pentadbiran tetapi oleh kerana mereka berjasa kepada negara mereka memberi kemerdekaan kepada negara maka mereka berpendapat mereka lah yang layak yang sepatutnya menjadi pemerintah. Oleh kerana mereka tidak mempunyai pengalaman dalam bidang pentadbiran, biasanya kita lihat negara-negara mereka tidak ditadbir dengan baik. Bahkan pemerintahan kerap kali menjadi pemerintahan kuku besi. Sebaliknya Malaysia ini bertuah kerana kita tidak berperang. Walaupun ramai yang anggap kemerdekaan kita ini tidaklah begitu baik seperti kemerdekaan yang dicapai melalui peperangan melalui, melalui rusuhan tetapi kita harus ingat bahawa oleh kerana negara kita ini mencapai kemerdekaan tanpa rusuhan tanpa peperangan maka pemerintahan negara kita ini diambil alih oleh mereka yang terlatih dalam bidang pentadbiran. Kebanyakan daripada mereka biasa bekerja di bawah penjajah British dan mereka tahu akan selok belok pentadbiran sebuah negara. Sebab itulah negara kita ini lebih cepat dibangunkan dan rakyat mendapat banyak nikmat. Satu perkara yang kita tahu amat penting ialah negara kita adalah negara berbilang kaum. Negara berbilang kaum apabila merdeka kerap kali menghadapi cabaran, menghadapi kemungkinan rusuhan berlaku antara kaum-kaum. Kita lihat di sesetengah negara, Bagaimana mereka yang menganggap diri mereka sebagai orang asal negara itu, pribumi, bumi putra, mereka tidak senang hati dengan kaum-kaum yang lain yang dikatakan oleh mereka adalah kaum pendatang. Sebab itu kita lihat di banyak negara-negara yang mencapai kemerdekaan dengan kemerdekaan itu maka kaum-kaum yang bukan terdiri daripada anak watan dihalau keluar daripada negara mereka tidak dibenar tinggal di negara mereka di antara negara-negara yang menghalau keluar orang yang tidak dianggap sebagai anak watan ialah di Afrika di Tanganyika, di Tanzania dan di beberapa tempat lagi negara di Afrika juga berlaku di Myanmar di Myanmar apabila Myanmar mencapai kemerdekaan iaitu sebagai Burma mereka menghalau keluar orang-orang keturunan India kerana mereka anggap orang India ini telah menguasai ekonomi mereka sehingga anak watan ataupun orang Burma tidak dapat tempat dalam bidang perniagaan dan perusahaan. Itu berlaku di Myanmar dan juga masih ada perkelahian di merata tempat di mana kaum yang mendatang dahulu yang sudah lama tinggal di negara mereka tidak diterima oleh anak watan ataupun bumi putera. Ini berlaku kepada negara keadaan di dalam negara kita dan dianya bermula pada waktu kita mencapai kemerdekaan di waktu mana pemimpin-pemimpin kaum-kaum bersetuju supaya mereka tidak akan bermusuh sesama mereka Sebaliknya mereka akan cantum diri mereka dan mendirikan kerajaan yang mewakili semua kaum. Ini adalah satu sejarah yang perlu kita tahu kerana ini adalah hasil kepimpinan yang bijak yang terdapat di waktu kita mencapai kemerdekaan. Sekarang ini kita warisi keadaan ini, warisi keadaan di mana negara kita adalah negara berbilang kaum. Kita dapati bahawa waktu ini kaum-kaum belum lagi bersatu padu seperti yang dia harapkan. Di waktu kita mencapai kemerdekaan, kita harap bahawa kita adalah satu bangsa yang bertutur kata dalam satu bahasa ber Berbudaya yang satu dan dapat hidup rukun damai antara kita. Tetapi oleh kerana masing-masing ingin kekalkan kaitan mereka dengan negara mereka, maka kita terima hakikat bahawa negara kita ini tidak boleh diada dijadikan sebuah negara yang mana semuanya menganggap diri mereka sebagai datang daripada satu kaum sahaja. Walaupun demikian, negara kita tidak melihatkan, memperlihatkan rusuhan berlaku dalam negara kita. Hanya pada tahun 1969 saja berlaku rusuhan kaum. Tetapi kita mendapat pelajaran yang banyak daripada rusuhan itu kerana rusuhan tidak mendatangkan apa-apa faedah -apa kepada sesiapa pun. Inilah sejarah kita iaitu kita sedar akan pentingnya kerjasama antara kaum akan pentingnya kita tidak merusuh sesama kaum. Selain daripada itu, kita dapati bahawa rakyat Malaysia Walaupun mengekalkan budaya, bahasa masing-masing dapat hidup bersama. Tidak ada rusuhan berlaku. Tetapi hakikatnya ialah terdapat juga perpisahan antara kaum. Dan perpisahan ini tidaklah baik ataupun uh, selamat bagi kita. Kita perlu cantumkan semua kaum supaya di mana-mana saja kita pergi kita akan dapati ketiga-tiga kaum bersama dengan kaum-kaum di Sabah dan Sarawak duduk tinggal bersama kerja bersama main bersama dan sebagainya kalau kita dapat capai keadaan yang seperti itu maka saya yakin negara kita akan lebih maju lagi ini perlu kita tahu daripada sejarah kita. Sejarah kita memberi banyak pengajaran kepada kita. Dan kita juga dapat membandingkan sejarah kita dengan sejarah negara-negara lain yang juga mencapai kemerdekaan bersama-sama dengan kita. Mereka tidak mencapai kemajuan seperti yang kita capai di negara kita ini. Walaupun sesama ramai daripada mereka tidak mempunyai masalah perkauman tetapi perpisahan antara miskin dan kaya adalah begitu ketara sehingga rusuhan berlaku antara yang miskin dengan kaya dengan yang kaya sebab itu kita perlu tumpukan kepada mengatasi soal kemiskinan di semua kaum kalau kita tumpukan lebih kepada bumi utara ataupun orang Melayu Sebabnya ialah kerana mereka lebih ramai yang miskin Hari ini kita dapati mereka terpisah Tinggal di, di luar bandar Dan keadaan mereka tidaklah seperti keadaan dalam bandar-bandar Di mana segala-galanya mencukupi Ini harus kita ingat dan menjadi tugas kita untuk menentukan negara kita mengagihkan kekayaan secara sama rata. Jika tidak sepenuhnya sekurang-kurangnya satu tahap yang boleh diterima oleh semua masyarakat di negara kita. Tak ada gunanya kita cuma anggap hak kita terhad hak kita yang sama terhad kepada kepada mengundi sahaja ataupun memilih kerajaan sahaja kalau kita tidak dapat menyamakan kedudukan keselesaan kehidupan yang tenang dan makmur di kalangan semua kaum di Malaysia maka kita tidak boleh anggap kita sudah berjaya dalam usaha kita membangunkan negara kita kita tidak nak melihat negara kita ni ternampak begitu kaya tetapi kekayaan itu tidak diagih secara yang adil kepada semua kaum. Inilah yang perlu kita belajar daripada sejarah kita dan saya harap tiap seorang daripada kita sama ada pegawai kerajaan ataupun ahli politik atau pemimpin-pemimpin kerajaan faham akan latar belakang sejarah kita supaya kita tidak akan mengulangi kesalahan-kesalahan kita yang lama sebaliknya kita menentukan negara kita ini terus aman dan semua kaum dapat hidup bersama tanpa rusuhan dan dapat agihan kekayaan negara secara yang yang adil dan saksama. Inilah harapan kita. Saya ucap terima kasih kepada semua yang memberi peluang kepada saya memperingati diri kita berkenaan dengan sejarah kita. Dan ini dibuat kerana kita percaya selagi kita ingat akan sejarah kita dan liku-liku yang dijalani oleh negara kita, maka negara kita akan terus aman dan apabila dia aman, maka kemajuan dapat dicapai dan kemajuan ini hendaklah diagih secara samarata antara semua kaum. Sekian, terima kasih.